Hi, Assalamualaikum. Today, my group will present about social environmental organizations tourism. I am Aini Zamedi Zaudin and with my friends Tuan Nur Alisa binti Tuan Soh. So I will start my part. Hi, WWF, World Wildlife Fund. Okay, introduction of WWF is established in 1972. WWF is a part of Malaysia is a part of WWF, an international conservation organization. Okay, WWF is working to sustain the natural world for the benefits of people and wildlife. WWF Malaysia have put on effort to conserve nature. They focus on 6 major goals, which is forests, oceans, wildlife, food, climates, and energy. As we all know, WWF ni dia berusaha untuk mempromosikan keharmonian antara manusia dan juga alam selama 4 dekad. Organisasi ini sehingga kini menjalankan lebih daripada 90 projek yang merangkumi pelbagai kerja perlindungan alam sekitar dan pemeliharaan alam di Malaysia. WWF ini sebenarnya World Wide Fund for Nature. Dulu dikenali sebagai World Wide Fund, tapi menggunakan nama sekarang menunjukkan bahawa ia juga berfungsi untuk masalah alam sekitar yang lain dan bukan hanya fokus kepada kehidupan liar. WWF, World Wildlife Fund. Okay, introduction of WWF is established in 1972. WWF is a part of Malaysia is a part of WWF, an international conservation organization. Okay, WWF is working to sustain the natural world for the benefits of people and wildlife. WWF Malaysia have put on effort to conserve nature. They focus on 6 major goals, which is forests, oceans, wildlife, food, climates, and energy. As we all know, WWF ni dia berusaha untuk mempromosikan keharmonian antara manusia dan juga alam selama 4 dekad. Organisasi ini sehingga kini menjalankan lebih daripada 90 projek yang merangkumi pelbagai kerja perlindungan alam sekitar dan pemeliharaan alam di Malaysia. Rules of WWF. WWF work to help local communities serve the nature resources. Maksudnya, they want to transform markets and policies towards sustainability and protect and also to restore the species and their habitats. WWF ensure that the value of nature is reflected in decisions making from a local to a global scales. WWF connects cutting-edge conservation science with the collective power of our partner in the field. More than 1 million supporters in the United States and 5 million globally, as well as partnership with communities, companies and government. Maksudnya dekat sini WWF mendapat dorongan dan partnerships daripada semua country. Okay, their work is to undertake the scientific field research, the public awareness campaign, business and industry engagement, environmental education, as well as policies advocacy. WWF activity. They work to evolve from saving species and landscape to addressing the larger global threats and focus the impact them. Maknanya WWF ni berusaha untuk menyelamatkan spesies-spesies yang terancam dan kawasan-kawasan yang
terancam jugalah, maksudnya macam penghakisan tanah, pembalakan haram yang tak terkawal. So WWF ni dia put new strategy on people that center and organize the work around the 6 key area. Maknanya dia fokus kepada 6 area tadi, iaitu forest, marine, freshwater, wildlife, food and climates. Okay, by linking all these 6 areas in integrated approach, WWF can be better leverage the unique assets and direct all resources to protecting vulnerable places, species and community worldwide. Maknanya dia mampu menyelamatkan spesies-spesies yang ada dan menyelamatkan komuniti secara keseluruhan. Climate and energy. Climate change is considered to be one of the biggest threats facing nature and humanity today. It is an undeniable, pervasive and insidious planetary crisis effect every aspect of our life and future. Maksudnya dekat sini, kita tahu sekarang kita tengah mengalami krisis penghakisan muka bumi sebab terlalu banyak menggunakan karbon-karbon yang tidak baik untuk permukaan bumi. So, WWF ni cari cara untuk mengurangkan penggunaan climate dengan menggunakan developing flexible fuels, replacing high carbon coal with low carbon gas. Kemudian mereka develop equipment fossil fuels plant with carbon capture and strong technology. Maksudnya mereka menggunakan teknologi baru untuk mengurangkan penghakisan climate dan juga tenaga. Next is deforestation. Deforestation is responsible for 20% of the total global GHG emissions and a significant part of our ecosystem and species loss. Maksudnya dekat sini, sekiranya pelepasan daripada penebangan hutan tidak dibendung, kemungkinan kejayaan mencegah kesan berbahaya daripada perubahan iklim akan berkurangan secara drastik. So, WWF Malaysia is taking an actions to help to reduce the impact of climate change by building adaptation strategies to enhance the resilience of nature ecosystem against the impact of climate change. Maksudnya dekat sini WWF cari cara untuk atasi macam mana untuk mengurangkan kesan bahaya daripada perubahan iklim. Jadi mereka menggunakan kaedah kurangkan pembalakan haram dan secara terkawal lah pembalakan tu. Kemudian mereka menanam semula pokok-pokok yang telah ditebas. Mereka menggunakan konsep 3R, cycle, reduce and reuse. Maknanya selepas mereka tebas, mereka menanam balik pokok itu untuk mengurangkan kesan-kesan yang berbahaya kepada iklim. Next is forest. Forests cover 30% of the Earth's surface and contain much of the biological diversity found on land. They harbor over 2 or 3 part of known terrestrial species. Many of them are threatened. Maksudnya dekat sini, hutan kita meliputi 300% permukaan bumi dan mengandungi sebahagian besar kepelbagaian biologikal dan terdapat dalam hutan tu mempunyai lebih daripada 2/3 spesies terestrial yang diketahui dan kebanyakannya terancam. So, cara-cara WWF kawal, mereka give awareness about the tropical forest. Mereka mengharamkan pencerobohan ke hutan tropikal supaya habitat pun tidak terancam dan tidak dicerobohi. Mereka juga menjaga haiwan-haiwan yang terancam dalam hutan tersebut. Maksudnya mereka macam melarang untuk memburu spesies-spesies yang terancam di dalam forest. Protect the areas of for thriving ecosystem. In Malaysia, there is such scope for the establishment of more protected areas and of existing ones.
Historical protected areas have often been referred to as the concentration of biodiversity. Maksudnya kat sini kawasan terlindung untuk ekosistem yang berkembang. So, untuk kita melindungi kawasan bersejarah, sebagai contoh, Heart of Borneo. Heart of Borneo dia merangkumi, dia covers all the 22 million hectare landscape of the forest. Maknanya dia cover forest tu, dan Heart of Borneo juga adalah rumah kepada diverse group of wildlife species such as proboscis monkey, clouded leopard, orang utan dan Bornean elephants. Okay. Di sini juga WWF juga memberikan satu priority untuk conservation area, maknanya dia menjaga tempat tu sebab dekat situ terdapatnya spesies-spesies yang terancam dan hampir pupus. So dan di kawasan situ juga terdapat perkampungan orang asli. Heart of Borneo. Heart of Borneo dia merangkumi, dia covers all the 22 million hectare landscape of the forest. Maknanya dia cover forest tu, dan Heart of Borneo juga adalah rumah kepada diverse group of wildlife species such as proboscis monkey, clouded leopard, orang utan dan Bornean elephants. Okay. Di sini juga WWF juga memberikan satu priority untuk conservation area, maknanya dia menjaga tempat tu sebab dekat situ terdapatnya spesies-spesies yang terancam dan hampir pupus. So dan di kawasan situ juga terdapat perkampungan orang asli. Heart of Marine ni maksud dekat sini adalah Malaysia bersempadan dengan empat badan yang besar, iaitu Selat Melaka, Laut Cina Selatan, Laut Sulu dan Laut Sulawesi. Okey. Kawasan pemeliharaan terumbu karang dan kawasan launun terbesar di Malaysia serta hutan bakau terbesar. Program ini memberi pengukuhan pengurusan sumber alam semula jadi oleh semua pihak yang berkepentingan termasuk masyarakat setempat dalam sektor swasta dan juga ejen kerajaan. So WWF ni dia bekerjasama dengan sektor swasta dengan kerajaan untuk meningkatkan pengurusan ekosistem dan spesies yang terancam. Maknanya dia nak buat penjagaan coral, dia nak buat balik penjagaan hutan-hutan bakau di situ. Dengan adanya agensi government dan kerajaan, mereka boleh bekerjasama untuk menghasilkan program yang akan diteruskan. WWF Malaysia work with the local communities, local and state government agencies and the private sector to improve managing of important and threatened ecosystem and species. Macam saya cakap tadi, WWF ni bekerjasama dengan rakyat tempatan, agensi government dan juga agensi swasta untuk improve the managing of important and threatened ecosystem. Dia pun nak improve balik dia punya ekosistem di sana. Fresh water is one of the most critical resources of humans and all other living creature on earth. Maknanya air bersih ni memang sangat-sangat penting untuk semua yang hidup di dunia, termasuk manusia dan juga binatang. Our life revolves around water, and sufficient clean water is essential for our healthy living as well as the health of the environment. Maknanya kita kena kita kena jaga tahap kebersihan air itu untuk menjalani kehidupan yang sihat dan juga
kawasan persekitaran yang bersih. Kalau freshwater kita kotor dan kita juga mengalami masalah sumber air dan kita akan berdepan dengan masalah yang lagi besar, mungkin tahap kesihatan akan rosak dan kawasan environment tu tidaklah bersih. Jadi WWF ni menyediakan pelbagai fungsi ekologi dan hidrologi semula jadi. Oleh itu, WWF mempunyai peranan yang penting dalam penjagaan penyediaan air, pemurnian air dan kawalan banjir. Jadi WWF ni kena kawal lah ketiga-tiga kaedah yang tadi, penyediaan air, pemurnian air dan kawalan banjir supaya tidak dilanda masalah. Jadi WWF, these freshwater ecosystems are facing numerous threats and challenges. Recognize it, WWF promotes the conservation, integrate, manage and sustainable use of freshwater ecosystem. Maksudnya kat sini WWF dia mempromosi ataupun dia bagi tahu cara-cara macam mana nak conserve the fresh water and how to manage the environment to make it sustain for ecosystem of fresh water. Wildlife Malaysia is recognized as one of 12 mega diversity countries, with many of its species occurring in unusually high densities. For example, there is estimated to be around 1,500 species of terrestrial vertebrates alone. Maksudnya dekat sini Malaysia diiktiraf sebagai satu daripada 12 negara yang mempunyai kepelbagaian mega dan banyak spesies terdapat dalam kepadatan yang tinggi. Maksudnya Malaysia ni antara salah satu daripada 12 negara yang mempunyai pelbagai spesies-spesies haiwan yang sangat unik dan juga spesies-spesies haiwan yang hampir pupus. Kemudian dia juga adalah mempunyai 1,500 spesies terrestrial. Antaranya adalah the Malayan tiger, Bornean elephant, sea turtles, orang utan. Maksudnya dekat sini yang saya senaraikan ni adalah antara haiwan-haiwan yang hampir pupus dan juga mempunyai ancaman terhadap ekosistem mereka. Jadi, wildlife ni adalah key to a healthy forest ecosystem. Maknanya kita memerlukan wildlife ni dalam forest ecosystem, which we need to clean air, fresh water, climate change mitigation, soil stability and recreation. For support WWF effort to save our life, save our forest and save our life. Maksudnya untuk kita support kerja-kerja WWF Malaysia ni, maknanya kita jangan hancurkan kehidupan habitat dalam forest tersebut. Kita jangan memburu haiwan-haiwan yang terancam dan juga kita janganlah membuat sesuatu perkara yang mengganggu habitat di dalam forest tersebut. Food ni adalah makanan. Makanan adalah sumber perikanan Malaysia yang telah dieksploitasikan secara berlebihan dan hampir 90% stok ikan dikomersialkan. Maknanya hampir 90 daripada tangkapan ikan tu kita hantar ke market-market. Kemudian amalan penangkapan ikan yang tidak terkawal akan mendorong kepada sumber perikanan ke arah keruntuhan dan rosak terhadap persekitaran dan proses. Maknanya dekat sini kalau kita tangkap ikan tanpa kawalan, kita akan merosakkan environment in the process. Maksudnya dekat sini macam kita tangkap ikan tak terkawal dan habitat ikan dalam laut itu pun mungkin akan pupus dan kemungkinan juga ikan-ikan yang dilarang untuk menjual pun akan terjadinya
di dalam market tersebut. Contohnya menjual ikan hiu, sayap ikan hiu dibuat sup, macam itulah. Kita menjual ikan-ikan yang hampir pupus. Dan food ni adalah makanan. Makanan adalah sumber Thank you, I know. Okay, so I will introduce myself first. My name is Tuan Alisa binti Tuan Sof, and I will present about next organizations. Okay, the next organization is UNESCO, which is United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations, and the motto is building peace in the minds of men and women. Okay, let's move to the introduction. So, UNESCO is the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, which is located on the Place de Fontenay in Paris. That is the base on the Paris. And the main building which houses the headquarters of UNESCO was inaugurated on 4 November 1946, and Malaysia joined UNESCO on 16 June 1958, and UNESCO has a unique role to play in strengthening the foundations of lasting peace and equitable and sustainable development. Baik, selain daripada UNESCO ni mempunyai peranan untuk memperkukuhkan asas-asas keamanan yang berkekalan di antara negara, tapi UNESCO ni ada task dia untuk protect cultural and natural heritage. Dan untuk pengetahuan semua, sebanyak 191 buah negara yang telah menyertai UNESCO, dan sekarang ni UNESCO ada 50 members from around the world. Dan projek yang menerima tajaan daripada UNESCO ni sangatlah banyak, termasuklah dalam kemahiran menulis, membaca, teknikal dan khususnya. Okay, next, vision of UNESCO. The first one is UNESCO develops educational tools to help people live as global citizens free of hate and intolerance. Jadi, visi UNESCO ni adalah untuk mengembangkan alat pendidikan untuk membantu orang supaya mereka hidup sebagai warga negara global yang bebas. And the second one is UNESCO strengthens bonds among nations. UNESCO ni nak mengukuhkan ikatan antara negara. Kita boleh nampaklah apabila ramai negara yang join UNESCO, so automatically dia punya bonds tu akan jadi kuat antara negara. And the third one is UNESCO fosters scientific program and policies as platforms for development and cooperation. Jadi UNESCO ni, visi mereka adalah untuk memupuk program dan dasar saintifik sebagai platform untuk pembangunan dan kerjasama antara negara. Okay, next, the functions of UNESCO. The first one is prospective studies. What forms of education, science, culture, and communication for tomorrow world? Jadi, fungsi UNESCO ni menjalankan pendidikan dalam bentuk pendidikan sains, budaya dan komunikasi untuk masa depan. And the second one is the advancement, transfer and sharing of knowledge. Bergantung pada aktiviti penyelidikan, latihan dan pengajaran. And the third one is standard setting action. Mereka berfungsi untuk menyediakan penggunaan instrumen antarabangsa dan cadangan berkanun. And the last one is expertise, provides to member
states for their development and projects in the form of technical cooperation, exchange of specialized information. Mereka berfungsi untuk menyediakan kepakaran. Jadi kepakaran ni mereka sediakan kepada negara anggota untuk dasar projek pembangunan mereka dalam bentuk pertukaran maklumat khusus. Okay, next is activities. So UNESCO have conduct many activities and among them is education activities. UNESCO support research in comparative education. Jadi mereka ni menyokong pendidikan dalam pendidikan. And the second one is issues public statements to educate the public. Jadi mereka ni mendidik orang ramai dengan mengeluarkan pernyataan awam. And the third one is designating projects and places of cultural and scientific significance. Mereka ni menetapkan projek dan tempat yang mempunyai kepentingan budaya dan saintifik di seluruh negara untuk berada di bawah UNESCO. And next, encouraging the free flow of ideas by images and words. So, mereka mendorong aliran idea bebas melalui gambar atau perkataan. And then they promoting events. And the last one is founding and funding projects, which is mereka menubuhkan projek tersebut dan membiayai menaja projek tersebut. Okay, next is UNESCO Heritage Sites in Malaysia. The first one is Kinabalu National Park. And for the natural heritage, Gunung Hulu National Park. And we have cultural heritage too. Tidak asing bagi kita, Malacca Strait District City. And we have archaeological heritage, which is archaeological heritage of the Lenggong Valley. And we have Taman Negara. And last but not least, we have Royal Bloom State Park. So this is heritage site in Malaysia di bawah naungan UNESCO. Okay, for the next organization is MNS, Malaysian Nature Society, which is Persatuan Pencinta Alam Malaysia. And the motto is Know Nature, Value Nature and Act for Nature. And for the introduction, MNS is the largest and oldest non-governmental organization, NGO in Malaysia. Jadi MNS ni adalah organisasi bukan kerajaan yang terbesar dan tertua di Malaysia. The establishment of this association was due to the deep interest of the British before independence towards the natural heritage in Malaysia. So, penubuhan persatuan ni disebabkan oleh pihak Inggeris yang sangat minat mendalam terhadap warisan seni jadi yang berada di Malaysia ni sebelum merdeka lah. And then they collect materials about heritage in Malaysia, and the first issue of the Journal of the Malay World in 1940. Mereka ni, pihak Inggeris pernah mengumpulkan bahan-bahan mengenai warisan di Malaysia, dan mereka ni telah mengumpul edisi pertama Jurnal Dunia Melayu in 1940. And then they act as agencies that preserve the environment and provide education about the environment in Malaysia. They also have the right to speak out about the protection of environmental heritage. Jadi mereka ni bertindak sebagai agensi yang memelihara alam sekitar dan memberi pendidikan mengenai environment di Malaysia.
Mereka ni juga ada hak mereka untuk bersuara mengenai pelindungan warisan alam sekitar di Malaysia. Okay, next is the vision and mission of MNS. So, the vision of MNS is to protect, preserve and manage Malaysia's rich and diverse natural heritage for the benefit of its people. Jadi, visi MNS ni untuk melindungi, memelihara dan mengurus warisan semula jadi yang berada di Malaysia yang kita tahu kaya dengan pelbagai untuk kepentingan semua orang. Dan misi mereka pula untuk mempromosikan kajian, penghargaan, pemeliharaan dan perlindungan warisan semula jadi di Malaysia. Okey, seterusnya adalah MNS rules. So, Malaysian Nature Society plays an active role in the appreciation and conservation of our natural heritage for over 60 years. And MNS works closely with the federal and state governments, the media, universities, schools and commercial firms to protect Malaysia's precious natural gift. And MNS also organize sites, talks, slideshows, camping trips and other wholesome family activities. And last but not least, MNS has helped educate the public on the efficient use of our natural resources based upon the principles of sustainability and respect for the natural world. MNS ni memainkan peranan aktif dalam penghayatan dan pemeliharaan warisan semula jadi kita selama dah lebih dari 60 tahun. And then MNS ni bekerjasama rapat dengan Kerajaan Persekutuan di Malaysia, negeri, media hiburan, universiti, sekolah, semua ni untuk melindungi alam semula jadi Malaysia. Dan ketiga, mereka juga aktif dalam mengadakan aktiviti hiking, ceramah, tayangan slide, lawatan, perkhemahan dan aktiviti keluarga supaya mereka terus sihat. Jadi sambil mereka buat ceramah, mereka akan adakan aktiviti dan tayangan slide dalam ceramah tersebut. Dan akhir sekali, mereka ni membantu mendidik masyarakat tentang penggunaan sumber semula jadi yang cekap berdasarkan prinsip-prinsip kelestarian dan penghormatan terhadap alam sekitar. Next is MNS activities, which is conducted by MNS itself. So MNS conducts a variety of projects such as conservation program, rehabilitation project, Love the Earth project, Preserve Nature, and Green Bag campaign. Jadi mereka ni menjalankan program pemeliharaan, projek pemulihan, projek mencintai bumi, projek memelihara alam dan tidak asing bagi kita, kempen beg hijau. Dan untuk pengetahuan semua juga, MNS ni aktif dalam masa sekarang, COVID ni, dalam media sosial lah. And then sekarang mereka tengah buat kontes. Who have successfully mendapat highest number of new member will be chosen as the winner when they ajak kawan-kawan mereka untuk jadi member of MNS. Okay, that's all for me. I will pass the next slide to Aino. Thank you. Sahabat Alam Malaysia atau dikenali sebagai SAM. Sahabat Alam Malaysia was founded in 1977 to combat worsening environmental deterioration
triggered by the country's rapid development. Sam joined FOE1 in 1983. Maksudnya dekat sini, Sam ni dia untuk memerangi kemerosotan persekitaran yang dipucu oleh perkembangan negara. Kerja Sam ni dia merangkumi pencemaran tanah, penerbangan hutan, perikanan, tenaga air, empangan, pertanian dan hak orang asli dan pelancongan. Maknanya Sam ni menjaga semua kebajikan masyarakat dekat kawasan tempat tu. Role untuk sahabat alam Malaysia ni, dia adalah conduct various activity to advocate the campaign for change in policies and laws and the halting of activities and practice that are destructive to the environment and communities. SAM support communities in developing their own sustainable solutions where their livelihood is secure, their territories, natural resources, biodiversity and the environmental are sustainable, manage, protect and conserve. Maksudnya dekat sini SAM dia akan menyokong dan menyumbangkan penyelesaian bagi mereka di mana kehidupan mereka terjamin dari segi wilayah, daripada sumber-sumber jadi, keanekaragaman hayati dan alam persekitaran yang dikelola. Maknanya dia akan menjaga semualah, dia akan jaga dia punya biodiversity environment supaya sustain. Antara aktiviti yang sahabat alam Malaysia buat iaitu ada 3: climate change, forest diversity dan marine and fisheries. Untuk climate change, SAMS work at the various level on the issues of climate change at local, national, regional and international level. Engage with local communities including fishers, folk, indigenous people and farmers whose ecosystem, biodiversities and agriculture system are impacted by climate change. Work with these local communities who contribute to both mitigations and adaptation solutions in responding to climate change. Maksudnya dekat sini, SAM ni dia melibatkan diri dia dalam melibatkan dengan komuniti setempat termasuk masyarakat nelayan, masyarakat adat dan petani yang untuk menjaga ekosistem mereka dan juga ekonomi masyarakat di sana. Untuk forest dan diversity pula, SAM ni dia akan memastikan bahawa pelbagai kelemahan yang terdapat dalam dasar undang-undang negeri dan nasional ataupun antarabangsa mengenai hutan dan tanah, mereka akan cuba untuk selesaikan. Kiranya mereka untuk menyelesaikan masalah-masalah di sana. Untuk forest. Kemudian dan akhir sekali adalah marine dan fisheries. Enhance an effort to fulfill the protein needs of society and to ensure that the national fishery industry expand with sustainability of marine resources in mind. This is a worry trend for SAM as they huge impact the fishery resource direct. Maknanya fisheries ni, SAM ni, dia berusaha untuk memenuhi keperluan protein masyarakat dan memastikan industri perikanan nasional berkembang. Maknanya mereka akan penuhi permintaan masyarakat mengenai fisheries dan marine ni, tetapi mereka juga akan menjaga ekosistem marine supaya tidak tersalah guna ataupun tidak keterlaluan ataupun tidak dibendung oleh masyarakat yang menjadi nelayan untuk to supply the marine and fisheries project. Sekian sahaja, itu saja daripada saya dan Tuan Nur Alisa. Terima kasih. Kemudian dan akhir sekali adalah marine dan fisheries.